Allahuakbar. Mayra, Mayra jangan pensel lagi. Alamak, dia nak pass out pula. Allah, Mayra. Oh my god. Sasha Brown pass out. Alah. Mayra, kita kena tolong Mayra sekarang ni. Alamak. Alamak. Selamat datang ke dalam channel Horangi 99. Dan hari ni Horangi akan main game story Route 66, laluan 66 ataupun jalan nombor 66. Tak tahulah apa yang terjadi dekat jalan 66 tu, tapi sekarang ramai yang dekat Horangi sekarang. Yeay, first time join. Hi Decoded, hi Alicia underscore Fahana, hi Powerblaze, ingat Powerblaze, hi Una, hi Yam, hi Daniel. Alright, alright, King Iqbal, sekali lagi awak dapat join. Alif mantap pun ada, apa khabar Alif mantap. Alright guys, tapi sebelum kita start ni, orang ni nak minta maaf yang mana tak dapat join Alright, he's fake. No lah, I'm real lah. Aduh, saya tak percaya orang ni. Alright, jom kita naik bus ni. Alright, jom. Alright guys, jom. Let's go naik bus. Okay, kita tunggu sekejap. Kita tunggu masa dulu. Okay, orang ni dah ternaik dah sebenarnya. Siapa tolak orang ni pun tak tahu. Tapi kita dah naik dah. Orang ni minta maaf yang mana tak dapat naik Alright, kita dah terus masuk ya guys. Ini dia jalan 66. Mari kita tengok apa yang sebenarnya berlaku sebenarnya. Okay, kita naik bus. Alright, ini bus kita. Pasir-pasir je . Alamak, kenapa ni? Kenapa ni makin slow ni? Alamak, kenapa ni? Kenapa ni? Apa terjadi ni? Alah, minyak habis pula. Aduh, apalah. Aduh, minyak habis pula. Aduh, driver kita ni kenapalah tak buat kerja betul-betul lah. Okey, ramai. Gas habis, minyak habis pula. Ayuh orang, hi Faiz Sugoi. Faiz Sugoi, ingat. Orang ingat. Dah lama awak tak dapat join orang ni. Wah, dulu selalu awak dapat join Lama, ingat. Idina Tarmizi, Amni, Nazir Divi. Okey, kita fokus pada story. Hey guys, the bus ran out of gas, okay? Hey guys, minyak habis lah guys. We are still far away from the nearest gas station. Gas station yang terdekat jauh lagi lah semua. Okey, let's sleep at this motel for the night. Okay, jadi driver ni kata kita akan bermalam dekat motel ni dulu. Okay, everyone please follow me. Okay guys, beratur guys, kita kena ikut pakcik ni First time agent orang ni, superhero gemuk. Kenapa awak letak nama gemuk? Okay, jom kita ikut encik driver ni guys. Let's go. Alright, mari. Kita pergi kat bahagian reception. Okay, pakcik, makcik tua ni, nenek. Makcik, kami nak motel. Welcome to the motel Route 66. Selamat datang makcik. Okay makcik, kami nak bilik makcik. Kami nak tidur kat sini. Our bus run out of gas. We would like to book all the room. Jadi disebabkan bus kita tak ada minyak, jadi kita kena book semua. Alright, you can pay later. Yes. Wah, dah malam Wow. Dah malam lah guys. Wah, remember that we have free food in the snack bar. Okay, dia ada free food dekat snack bar tu. Yang tu, 66 snack bar. Alright, great night guys. Okay, selamat malam makcik. Makcik, cantik rambut tu makcik. Macam mana, kenapa makcik nak buat kerinting? Cantik rambut makcik tu. Okay guys, mari kita follow driver kita. Alright, mari. Well guys, it's time to sleep. Okay, tiba masanya untuk kita sleep guys. Everyone take a room and sleep there. Okay guys, siapa nak bilik dengan orang ni? Siapa nak bilik dengan orang ni? Alright, Irdina Tarmizi. See you all tomorrow. Okay, bye-bye. Alright, jadi orang ni bilik nombor 2 kot. Bilik nombor 3 lah. Orang ni tidur dengan bacon. Okay, sebilik dengan bacon Oi, ada kembar orang ni. Ya Allah. Okay, yang itu orang ni fake. Ini orang ni real Yang itu orang ni fake S. Boleh. S, korang tidur lah bilik korang. Ada orang ni fake. Orang ni tulis, orang ni fake. Tengok guys, sepicik. Tapi sekarang orang ni tak pakai mask dah, sebab dah fully vaccinated. Tidur. Ikan Iqbal, tidurlah Iqbal. Okay, tidur. Orang ingat saya tak ingat Faiz Sugoi. Ingat, jangan risau Faiz Sugoi. Okay, dah malam dah ni. Terkejut, siapa menjerit tu? Allahuakbar, siapa yang menjerit tu? What just happened? Apa yang berlaku guys? Guys, apa yang berlaku guys? Bus kita berbunyi-bunyi ni, kenapa ni? Ini bukan rambut makcik kerinting tu ke tadi ke? Is that a receptionist lah bukan rambut yang kerinting tu ke? Apa yang telah berlaku sebenarnya? Oh my god, nenek tu mati ke? Bunyi apa ni guys? Guys, kenapa tiba-tiba? Apa benda tu? Ya Allah. Apa benda tu? Astaghfirullahalazim. Lari. Ada rasa. Allah, King Iqbal. Allah.
Allahu Akbar. Weh. Weh, Iqbal mati. Ya Allah. Apa benda? Oh my. What is happening, guys? Apa benda tadi? We need to turn on the power back again. Guys, bunyi lagu ni yang takut sebenarnya. Macam werewolf eh. Oh. Okay, yeah, survive. Oi. Alif mantap. Survive, Alif mantap. Terbaiklah Alif mantap. Terkejut juga orang ini sebenarnya, Alif mantap. Berani tinggalkan rambut. Dia kena colik ni orang yang rasa. Guys, jom cari power untuk switch and turn it on. Okay guys. Jom guys, cari power guys. Alright, kita kena cari power untuk turn on switch tu. Agak gelap. Sebenarnya sangat gelap. Okay, rasanya kita kena beli sesuatu ni. Night vision. Okay, orang ni terpaksa beli night vision ni sebenarnya. Terlalu gelap eh sekarang. Alright, terpaksa beli. Alright, okay, orang ni dah beli dah. Alright, mana free item? Alright, mana? Okay, night vision. Alright, orang ni dah ada night vision. Mudah sikit untuk cari. Alright, the power mana? Ini ke the power tu? Alright, ini ke bilik power tu? Rasanya bilik ni, tapi kenapa orang ni tak dapat tekan? Okay, ni kot. Weh, weh, ada benda. Weh, ada benda. Weh, gelap betul. Weh, ada benda. Weh, ada raksasa. Ah, ada syait. Weh, ada werewolf rupanya. Ah, tolong guys. Ada werewolf. Weh, ramai yang mati dah lah. Allahu Akbar. Weh, disebabkan terlalu gelap sebenarnya. Okay, kita kena cari switch ni. Tak jumpa-jumpa lagi. Mana power switch ni? Weh, werewolf tu kejar. Okay, mana ni? Okay, mana switch on ni? Macam mana nak cari switch on ni? Alamak, dekat mana eh nak cari? Okay, orangnya tak jumpa lagi. Okay, ini ke? Okay, ini ke switch on? Nazir? Eh, bukan ni. Ini kat belakang ni Nazir. Ah, tu ke? Tu ke? Tu ke untuk switch, button switch on? Ini apa benda ni? Ini daging. Apa benda ni? Kita tak jumpa lagi switch on. Eh, takkan yang lain dah mati ke? Mana power switch on ni? Okay, tak jumpa lagi sekarang ni. Orang ni masih lagi mencari. Okay guys, akhirnya dah buka balik switch. Tak tahu siapa yang jumpa. Tapi berjaya juga ada seseorang yang ada jumpa. Malam yang penuh mendebarkan. Daripada ramai-ramai tinggal ini je guys. Good gracious, what happened? Pakcik driver, ramainya mati semalam, tahu tak? I had the werewolf tonight. I hope everyone is doing alright. Pakcik, tahu tak ramai yang mati sekarang? Tinggal tiga yang ini je. Me respond lah. We need to stop the werewolf. He kidnapped the old lady. Bukan kidnap old lady, tapi daripada ramai-ramai, ini je tinggal. But first, let's go eat breakfast at the snack bar. Okay guys, jom kita makan dulu dekat breakfast dekat snack bar dulu lah. Okay guys. Ya Allah, Myra, okey tak Myra? Cantik tudung Myra tu. Comel aja Myra pakai tudung. Tapi kan kesiannya, daripada ramai-ramai, korang tahu tak? Yang ini je tinggal. 1, 2, 3, 4, 5. 5 orang je yang tinggal. Okey, jom. Kita teruskan. Ah, ada chef. Kita makan dulu. Wey, welcome to the snack bar. Chef ni tanya, ucapkan selamat datang lah kan kat snack bar ni. For today, I made cheeseburger. Oh, dia buat cheeseburger. Tapi macam biasalah, walaupun dia bagi makan, orang ni tak nak makan lah. Sebab selalunya makanan dekat story ni selalu expired lah, basi lah, allergic lah dengan cheese lah, macam mana, macam-macam. Okay, macam biasa orang ni tak nak makan. Kita duduk je dulu. No problem, I will be right back. Okay, chef tu nak pergi tempat lain dulu. Okay, chef nak gimana tu chef? Chef tu nak pergi mana? Okay, don't makan. Okay, Faiz suka kata jangan makan. Jadi orang ni pun takkan makan lah. How do you guys like the cheeseburger? Kami tak makan pun, Encik driver. I find them a little bit cool. Alamak. Nampak macam burger ni sejuk. Sir, I don't feel so good. Alamak, Myra. Kenapa awak pergi makan? Allahu Akbar. Myra, jangan pingsan lagi. Alamak, dia nak pass out pula. Allah, Myra, oh my god. Sasha Brown pass out. Alamak, Myra, kita kena tolong Myra sekarang ni. Alamak, Alamak. Wait. Werewolf tu. We need to find Sasha Brown. Wait, werewolf tu kena culik. Werewolf kena culik pula. Sasha Brown kena culik. Myra kena culik dengan werewolf tu. Guys, kita kena selamatkan. Okay guys, jom. We need to find Sasha. Alamak. Eh, cepatnya malam. Tadi bukan dah pagi ke? Guy, cepat guy. Cari Sasha Brows. Dekat mana eh Sasha Brows? Orangnya dia nampak macam perkuburan tau dekat situ. Wish, takut betul lah. Werewolf ni, ya Allah. Takutlah orang ni macam ni. Ya Allah, sungguh eh orang ni betul-betul takut eh sebenarnya. Apa benda ni?
Okey, ada diamond-diamond kat sini. Apa benda ni? Mana Shasha? Alamak, tak jumpa guys Shasha. Alamak. Werewolf. Hati-hati. Okey, sekarang ni kita tak jumpa Shasha. Macam mana ni? I'm back. Eh, chef tu dah datang balik. Guy. Kita balik. Wait, dude. What in the world happened here? Sabar. Chef, kami baru nak datang kat tempat sana. I don't know, but all of this is scary. Memang betul sangat menakutkan. Tiba-tiba werewolf tu datang menyerang. Everyone, let's get together in snack bar. Okay guys, jom datang balik ke snack bar. Alright. Oh, kita dah kembali semula. I'm starting to get tired of this. Chef, kenapa? Apa yang terjadi ni, chef? Tapi kan orang yang dapat rasa, we need to find a way to end all of this adventure. Yes. Tapi orang yang dapat rasa kan, chef tu adalah serigala tu. Sebabnya tadi dia hilang, serigala tu datang kan. Lepas tu dia ada, serigala tu tak ada. Betul tak? Alright. So orang yang rasa chef tu mesti serigala. We run out of gas. So what do you want us to do? Apa yang kami nak buat ni kat sini? To be honest, I just fear that the werewolf come. Alah, pakcik, jomlah kita hidupkan. Alah, sudah. Sudah. Gelap-gelap ni, confirm. Serigala tu datang balik. Allahu Akbar. Wow, the chef got kidnapped. He's gone. Oh my god. Tadi Shasha browse. Sekarang ni chef ni pula kena hilang. The werewolf looks similar for some reason. Dia nak korang cam ke werewolf tu? Siapa? Oh, I'm sure it's that weird receptionist. Tapi receptionist tu, makcik tu pun kena colik. Rambut dia je tinggal. No way. What is going on? The werewolf left some footprint. Let's follow. Okay, mana footprint tu? Alright guys, jom. Mana footprint tu? Kita tak nampak pun. Alright, kita... Ada nampak. Ini dia. Dia tinggalkan tapak kaki dia. Kesan tapak kaki tu. Alright, ush. Alright, ini dia. Alright, kita kena ikut je tapak kaki ni guys. Jom. Guys, jom. Ikut tapak kaki ni. Okay, dia masuk dalam gua pula eh. Alright. Okay. Dalam gua ni kot. Okay, ada pintu rahsia dekat sini. Maybe ada sesuatu di sebalik gua tu sebenarnya. Orang yang dapat rasakan lah sebenarnya. Ada sesuatu di sebalik ni. A cave? Wait, what is all of this? Gua? Apa benda semua ni? Help me! I'm stuck! Chef tu ada dekat belakang tu lah terperangkap. Guys! I need you to get to the top! Quick! Okay guys, jom! Okay, ini obi lah kan. Story tak ada obi, bukan story lah namanya kan. Alright, jom guys. Hati-hati guys. Hoop, ada lava pula guys. Guys, careful guys. Be careful. Jangan terkena lava tu, okay. Hoop. Okay, pantas. Alright. Daripada ramai-ramai tu, tinggal sikit ni je sebenarnya. Alright. Okay guys, semua okay? Okay, semua okay lagi eh? Alright, terbaik guys. Okay. Cepat. Alright, Yezah. Okay. Kita pun nak tahu siapa serigala tu sebenarnya. Jadi kita kena cepat naik ke atas. Alright, kita dah berjaya naik atas. Ada potion. Okay. Ada potion dekat sini. Dan chef ni ada dekat atas ni. Guys, come on guys. Come on, Allah. Ada yang dah mati. Alamak. Nampak je orang ini seorang saja yang masih sebar. Fire Sugoi masih hidup. Nerd. Nazir DV. Hero Nazir masih hidup. Terbaiklah Hero Nazir. So, we'll get out there. Okay. Chef. Keluar chef. Kami datang menyelamatkan awak ni chef. Alright. Thank you so much. Terima kasih chef tu cakap. Alright chef. Apa yang berlaku ni chef? Let's take the healing potion to cure the werewolf that capture me. Oh, jadi kita kena ambil healing potion ni. Okay, yeah, right. Jadi werewolf tu adalah disumpah lah sebenarnya eh. Alright. Werewolf yang culik chef ni, okay. Tekan ni potion ni. I'm going to lure the pinked eye werewolf here to cure her with the potion. Okay, jadi chef tu dia nak umpan werewolf tu, serigala kejadian tu datang ke sini. Jadi guys, get ready guys. Dia dah panggil lah tu. Ha, werewolf tu dah menyahut dah. Alright. takut orang ni. Ya Allah. Itu tu werewolf tu. Werewolf tu nenek tu lah. You take this. Nenek tu werewolf rupanya. Ya Allah. What just happened? Kita orang nenek ingatkan nenek tu kena colik dengan werewolf kan? Rupanya nenek tu lah werewolf tu. Oh my god. A plot twist eh. We save you. You were a werewolf before but now you're one of ours. Okay, jadi sebenarnya nenek tu disumpah jadi werewolf. Oh my, really? I feel so bad. Nenek tahu tak? Nenek dah makan ramai kawan-kawan orang ni tau. Well, let's get out of this cave. I'm pretty sure there's still another werewolf running around. Alright.
Ada lagi ke werewolf? Okay. Okay, I know that there is some part to make a trap neighboring the motel. Okay, jadi dia nak buat perangkap untuk tangkap lagi seekor werewolf tu. That is perfect. Guys, it's time to find all the part to make the trap. Okay, jadi kita kena cari bahan-bahan untuk buat perangkap untuk tangkap werewolf lagi seekor. Okay, jadi kita dapat cari rope, rim, nails. Okay, guys, jom. Okay, orang ni dah jumpa daging. Okay. Empat item lagi yang kita perlu cari. Guys, let's go. Alright, ini tiba masanya untuk kita gunakan night vision kita. Memang sangat penting lah night vision ni. Alright, kita kena cari lagi. Okay, nampak gayanya rasanya ini item yang terakhir. Okay, kita dah jumpa semua. Alright, the search is done. Alright guys, jom. Orang guide korang balik, jom. Alright, follow me. Okay, dah, dia automatic. Alright. Alright, kita dah jumpa dah. Well, that looks good. Okay, kita dah buat perangkap untuk tangkap serigala ni. Okay, kita dah umpan dia. So, bila dia tangkap je daging ni, and dia terus benda tu jatuh. Pop! Okay, guys. Jom tidur dulu, guys. Ngantuk. Okay, Nazir. Okay, Nazir tidur sini eh. Nazir. Okay, orang ni dah tidur dengan Nazir. Okay. Jadi, dah malam dah tidur. Okay. Guys. Nazir. Cepat, Nazir. Faiz, pergi. Cepat. Hai. Ini rambut makcik tu kan? Okay. Wait, ada werewolf. Werewolf tu. Guys, we got game. Wah, ini dia serigala ni. Wah. What should we do with this werewolf? Apa kita nak buat dengan serigala ni? Kita berjaya guys tangkap. Serigala tu menjerit. They're up. Alamak. Wih, dia makin besar. Wih, serigala tu terlepas. How did he get out of the cage? Oh my god, wolf no. I wonder where it's running. It might help us figure out what is going on here. We should follow the werewolf path. Okay, nampaknya kita kena ikut jalan. Well, quite quit falling around. You guys need to destroy the dark orb as soon as possible. We'll be waiting here. Alamak, diorang tak nak ikut dah. Kita kena selesaikan. Okay, Faiz Sugoi. Okay, well, let's follow the werewolf path, guys. Okay, mari guys. Alright, mana werewolf punya path? So, orangnya tak nampak. Alright, mana tapak kaki dia? Alright guys, mana? Alright, kita kena gunakan night vision guys. Follow me eh. Alright, rasanya kat situ kot. Kita just follow je. Tak nampak pula tapak kaki werewolf ni. Rasanya sini kot. Ini kot jalan yang betul. Alright, jom. Nazir, jom. Alright, betul lah ni. Inilah jalan dia. Okay. Wow, what is this place? Orang ni pun tak tahu. Why is this place so far away from everything? Tak tahu juga. That door might give us some answer to all of this. Alright, jom. Kita cuba. Well, first we need to find the key. Alamak, kita kena cari kunci. Jumpa dah. Alright, dah. Buka. It's lead us to an underground cave. Okay guys, jom. Masuk lagi gua. Let's go explore. Okay, macam-macam eh. Masuk lagi gua. Okay, what is this cave? It feels so dark and cursed. Terasa gelap eh. We must be getting closer to what is going on. Okay, kita makin menghampiri. Okay, jom guys, kita siasat apa yang telah berlaku. Okay, dia macam miss. Why do you think this is behind the big door? Tak sure juga apa yang ada dekat belakang tu. Find a way to open the big door. Okay guys, kita kena cari jalan untuk buka. Jadi kita perlukan night vision orang yang rasa kat sini. Oh, tak perlu cerah je sebenarnya. Okay, kita kena cari jalan keluar. Okay, akhirnya jumpa juga Swiss yang terakhir. Alright guys, mari. Okay, kita dah berjaya. Alright, pintu dah terbuka. Okay, jom. We need to climb the hill so we can get to see what. Okay, alamak. Allah, mati Faiz Sugoi. Hati-hati. Hati-hati. Dia ada OB pula kat sini. Okay, hati-hati. Kena hati-hati. Bola tak kena hati-hati dengan bola tu. Alright, Nazir. Okay tak, Nazir? Alah! Orang lagi mati. Okay, boleh ada free respawn. Alright. Alamak, tak boleh. Okay, kita kena beli. Alright, okay. Tak sempat, guys! Alah! Orang lagi tak sempat tekan, dia dah habis gitu je. Baiklah guys, orang rasa sampai di sini saja untuk video kali ni. Dan orang ni tak tahu apa pengakhiran dia sebab orang ni tak sempat nak hidupkan balik. Aduh. Apapun kita jumpa lagi dalam video akan datang. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.